Selamat datang. Hari ini jom kita selami sejarah Asia Tenggara yang begitu kaya untuk kita lihat bagaimana lapisan-lapisan kepercayaan dari semangat alam purba sampailah ke ajaran wahyu telah membentuk satu tamadun yang sangat unik dan berwarna-warni. Bila kita pandang keagungan Angkor Wat atau Borobudur, mesti kita terfikir kan, apa sebenarnya kuasa di sebalik semua ni? Kepercayaan apa yang begitu kuat sampai boleh menggerakkan orang ramai untuk bina monumen sehebat ni? Okey, mari kita mulakan perjalanan kita untuk bongkar jawapannya. Okey, sebelum wujudnya candi-candi megah ni, dunia kerohanian di alam Melayu sebenarnya sangat rapat dengan alam semula jadi. Inilah lapisan kepercayaan yang paling asas sekali teras kepercayaan paling awal ialah animisme. Cuba bayangkan satu pandangan di mana seluruh alam ni, setiap pokok, setiap sungai, setiap batu dipercayai ada nyawa atau semangatnya yang tersendiri. Menghormati semangat-semangat ni termasuk roh nenek moyang yang dipanggil hyang adalah sangat penting untuk pastikan kehidupan mereka selamat dan makmur. Selain itu, ada juga kepercayaan dinamisme. Ini pula pasal idea tentang satu tenaga gaib, satu daya hidup yang mereka panggil mana atau semangat. Tenaga ni dipercayai boleh dikumpul dalam objek macam keris atau dalam diri seseorang pahlawan dan ia boleh beri tuah, kekuatan dan kejayaan. Lepas tu datang pula satu gelombang pengaruh yang baru. Ia bawa bersamanya falsafah yang lebih kompleks, seni bina yang jauh lebih megah dan satu cara baru untuk melihat dunia dan juga pemerintah. Dengan pengaruh Hindu Buddha ni, konsep raja tu sendiri berubah sama sekali. Raja bukan lagi sekadar seorang ketua, mereka sekarang dianggap sebagai titisan dewa, maknanya jelmaan Tuhan di muka bumi. Status yang suci ni sudah tentulah memberikan mereka kuasa mutlak dan rakyat kena taat tanpa sebarang persoalan. Gelombang kepercayaan ni betul-betul tinggalkan kesan yang mendalam. Kita lihat lahirnya kerajaan-kerajaan hebat dari Funan sampailah ke Majapahit yang sangat berkuasa dan setiap kerajaan ni mereka bina legasi yang kekal sampai hari ini dalam bentuk candi-candi yang wow memang luar biasa. Lapisan pengaruh besar yang seterusnya mula terbentuk sekitar abad ke-7. Kali ini Islam tiba di rantau ni dibawa oleh pedagang-pedagang yang merentasi lautan, menghubungkan alam Melayu dengan dunia luar yang lebih luas. Nah, ini bahagian yang sangat menarik. Kedatangan Islam ni tak padamkan semua kepercayaan yang dah ada, tak sama sekali. Sebaliknya, ia melalui satu proses asimilasi yang unik. Ajaran Islam disesuaikan dan disulam dengan budaya dan cara pemerintahan tempatan. Jadi, ia bukan macam proses padam dan ganti, tapi lebih kepada gabung dan perelok. Kita boleh nampak bukti penyebaran yang harmoni ini di serata tempat. Tengok macam mana Raja Kedah Tua memeluk Islam dan mengubah haluan kerajaannya, atau bagaimana kebangkitan Demak sebagai pusat penyebaran Islam yang baru. Semua ni kebanyakannya berlaku melalui perdagangan dan penyesuaian budaya bukannya melalui peperangan. Jadi, bila semua lapisan kepercayaan yang berbeza ni, animism, Hindu-Buddha dan Islam bergaul dan sebati, apa hasilnya? Hasilnya ialah satu warisan yang sangat unik yang menggabungkan elemen terbaik dari setiap zaman. Konsep raja tu sendiri berevolusi jadi sesuatu yang baru. Kuasa suci Dewa Raja dari zaman dulu tak dibuang, tapi ia digabungkan dengan idea khalifah dalam Islam, iaitu pemerintah sebagai wakil Tuhan yang bertanggungjawab menegakkan keadilan. Gabungan ini lahirkan satu model raja yang sangat berkuasa, tapi pada masa yang sama ada tanggungjawab moral yang besar. Jadi, macam mana kerajaan-kerajaan ini boleh berjaya dan kekal lama? Boleh dikatakan ada empat tonggak utama. Pertama, pemerintahan yang bijak pilih lokasi. Kedua, diplomasi yang cekap. Ketiga, kuasa ekonomi yang kukuh hasil pertanian dan pelabuhan. Dan keempat, kekayaan budaya yang melahirkan tamadun yang hebat. Dan kalau nak tengok bukti paling jelas tentang percampuran budaya ni, kita tengok je pada sistem tulisan. Mula-mula skrip Palawa dari India diguna pakai. Lepas tu, ia berevolusi jadi tulisan kawi yang lebih tempatan. Akhirnya, bila Islam datang, skrip Arab pula disesuaikan untuk melahirkan tulisan Jawi yang jadi tulisan utama untuk bahasa Melayu selama beratus-ratus tahun. Hebat kan? Okey, yang paling penting untuk kita faham, semua cerita ni bukan sekadar sejarah dalam buku teks tau. Kesan daripada lapisan-lapisan pengaruh ni, kita masih boleh nampak dengan jelas di sekeliling kita hari ini. Salah satu legasi yang paling kuat ialah semangat toleransi. Fakta yang candi perambanan yang Hindu dan candi Borobudur yang Buddha boleh dibina begitu dekat antara satu sama lain, itu bukan kebetulan. Ia adalah satu mesej yang sangat kuat tentang sejarah panjang hidup bersama secara harmoni walaupun berbeza kepercayaan. Warisan ni bukannya beku dalam sejarah, ia hidup, ia bernafas dalam institusi moden kita. Daripada sistem raja yang kita amalkan, adat resam seharian sampailah ke institusi pendidikan macam sekolah pondok, semuanya ada akar umbi yang datang dari sejarah panjang yang telah kita bincangkan ni. Dan ini membawa kita kepada soalan terakhir untuk kita fikirkan bersama. Bila kita lihat bagaimana rantau ini berjaya menyatukan pelbagai kepercayaan, semangat yang masih boleh kita rasa di tempat-tempat ibadat moden macam Masjid Putra, kuil di Batu Caves dan candi-candi purba, apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada sejarah toleransi dan penyesuaian yang unik ni untuk dunia kita hari ini?